Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang mulia ini dapat sama-sama kita meneruskan pengajian kita membaca kitab Riyadhus Shalihin dan menguraikan hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab ini. Pada pagi ini kita sampai kepada hadis berkaitan dengan mempercepatkan penguburan jenazah. Hadis yang pertama, bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala asri'u bil janazah fa in taku salihatan fa khairun nuqaddimunaha ilaihi wa in takun siwa dhalik fa syarrun tad'unahu an riqabikum, muttafaqun alaih. Sabda Nabi, asri'u bil janazah, percepatkanlah di dalam mengubur jenazah. Nabi dalam hadisnya ini mengarahkan kita bahawa jenazah itu hendaklah cepat-cepat diuruskan dan cepat-cepat dikuburkan. Jangan tunggu lama-lama. Cepat-cepat dikuburkan. Ya, asri'u bil janazah, cepat-cepat. Urusan jenazah ni kena cepat. Sebab apa tu? Fa in taku salihatan fa khairun nuqaddimunaha ilaih. Sebabnya kerana bila ia adalah orang soleh, maka alangkah baiknya kamu cepat-cepat menghantarnya kerana ia lekas mendapat balasan. Ya. Kalau dia itu orang soleh, cepat-cepat kita kuburkan dia supaya cepat dia mendapat balasan dari Allah. So Nabi kata cepat sebab dia ni orang soleh. Biar kita kuburkan dia, biar dia cepat dapat balasan di alam barzah tu. Walaupun alam barzah ni belum sampai syurga, tetapi dalam alam barzah itu terdapat juga nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang soleh. Ya, umpamanya orang yang mati syahid, ya, bila dia berada dalam kubur, bertukar dia menjadi burung-burung hijau yang berterbangan dia daripada sehari ke sehari ke taman-taman syurga Allah. Ya, jadi cepat mereka ini akan mendapat bahagian dia. Jadi cepat hantar dia ke kubur, cepat kuburkan dia. Jangan kesian-kesian lagi. Kesianlah, itulah, inilah, kesian apanya. Dan memang dia dah tak ada nyawa dah. Kalau kita simpan lama pun mudarat pada kita juga. Ya, jadi cepat hantar dia ke kubur. Cepat hantar dia ke kubur supaya dia dapat cepat balasan dia sebab dia ni orang soleh. Wa in taku siwa dhalik. Kalau dia tu bukan orang soleh pula. Kita tengok dia ni,
latar belakangnya agak sedih lah sikit arwah ni. Itu. Jadi kalau orang yang tidak soleh, yang kita tahu latar belakangnya itu tidak berapa baik, orang ini pun cepat-cepat kita kuburkan dia. Untuk apa? Nabi kata cepat-cepat dikuburkan orang ini. Kenapa? Fasyarrun tada'unahu an riqabikum. Sebabnya, maka untuk apa kamu membiarkan sesuatu yang jahat dalam tanggunganmu? Itu. Sebab Nabi kata kalau dia itu jenazah orang yang tidak berapa baik, apa kamu nak simpan di lama-lama? Mengapa kamu nak simpan sesuatu yang buruk berada di dalam tangan kamu? Mengapa kamu nak simpan sesuatu yang buruk berada dalam tanggungan kamu? Sebab jenazah ini nanti dia akan membusuk biasanya. Bila dia membusuk, nanti kalau tidak dikebumikan dengan cepat, nanti dia berbau, membusuk dan boleh membawa kuman. Cepat-cepat dikebumikan. Dan kalau dia bukan orang soleh, orang yang banyak dosanya pada zahir kita lihat, mengapa nak simpan orang ini, kemudaratan dia itu simpan pada kita? Dah, serahkan pada Allah. Sebab dia ni hamba Allah. Allah lah yang akan memberikan balasan baik dan balasan buruk pada dia. Jadi Nabi SAW tak cerita. Dia tak nak beritahu bahawa orang yang balasan buruk ini, orang yang tidak bagus rohnya ini, tidak bagus kehidupannya ini, nanti dia akan dapat balasan buruk dalam kubur. Nabi tak nak cerita benda tu. Tetapi Nabi berlapik dengan kata apa? Fasyarrun tada'unahu an riqabikum. Maka kalau orang itu orang yang buruk sejarah hidupnya, kata Nabi, mengapa kamu nak biarkan sesuatu yang buruk itu berada dalam tanggungan kamu? Biarkan, serahkan kepada Allah. Mungkin Allah Ta'ala akan ampunkan dia. Mungkin Allah Ta'ala akan berikan balasan yang setimpal pada dia. Serah pada Allah. Sebab sekarang ni dia ni milik Allah. Bila dia sudah berada di alam barzah, sudah tercabut nyawanya, maka sudah 100% dia sudah menjadi milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada ketika itu apakah yang boleh kita lakukan? Serahkan saja dia pada Allah. Sama ada jenazah itu sejarah hidup dia sejarah yang baik maupun sejarah hidup dia sejarah yang tidak baik. Serahkan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka segera kita kuburkan dia. Baik. Kita dengar hadis yang kedua. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza wudi'atil janazatu fahtamalaha rijalu an a'naqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni wa in kanat ghaira salihatin qalat li ahliha ya wailaha aina tadhhabuna biha yasma'u sautaha kullu syai'in illal insan walau sami'al insan la sa'iqa. Rawahul Bukhari. Apa maksud hadis ini? Kata Nabi, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW pernah bersabda. Apa sabda Nabi? Nabi kata, idza wudi'at al-janazah, apabila jenazah telah diletakkan, fahtamalah ar-rijal, dan diangkat oleh orang-orang ke atas bahu mereka. Fahtamalah ar-rijal ala anaqihim fa in kanat salihatan, maka jika dia adalah orang yang soleh, maka ia akan berkata, apa kata dia? Qaddimuni, cepat antarkan aku. Cepat antarkan aku ke kubur. Wa in kanat ghairu salihatin, dan jika dia itu bukan orang yang bagus, maka jika dia itu bukan orang yang soleh, maka ia berkata, ya wailaha, aduh celakanya. Aina tadhhabuna biha, aduh alangkah celakanya, akan dibawa ke mana aku ini? Qalat li ahliya, maka dia berkata kepada kawan-kawan dia, kepada ahli keluarga dia, ke mana kau nak bawa aku ni? Itu kalau roh itu roh yang celaka.
Ya. Yasma'u sautaha kulla syai'in illal insan. Segala sesuatu selain manusia mendengar apa yang dikatakan oleh jenazah itu. Walau sami'al insan, dan seandainya manusia mendengar suara tersebut, nescaya ia akan pingsan. Ya, walau sami'al insanu ya la sa'iqa. Kalau manusia dengar suara tersebut, suara tangisan jenazah yang jahat itu, yang nak dibawa ke kubur, ke mana kau nak bawa aku ni, ke mana nak bawa aku ni, sebab dia tahu dia akan ke kubur untuk menerima balasan. Dia menjerit ke mana? Pada waktu tu orang letak dia dalam keranda, orang pikul dia. Yang mikul tu pula makin lama makin laju, makin lama makin laju. Ya, sebab berat. Kadang-kadang keranda dekat kampung tu kan diperbuat dari kayu berat tu, makin lama makin laju, makin lama makin laju. Yang duduk dalam keranda tu, ke mana nak bawa aku ni? Ke mana nak bawa aku ni? Celakanya, ke mana nak bawa aku ni? Kalaulah yang memikul tu mendengar jeritan yang dalam keranda itu, Nabi kata la sa'iqa, nescaya pensanlah yang memikul itu. Makna takutnya suara tersebut. Takutnya suara tersebut. Sebab apa? Suara tersebut menzahirkan ketakutan dia, kerana sebentar lagi dia akan dibaringkan dalam liang lahat keseorangan diri. Orang soleh baring di atas liang lahat akan mendapat nikmat daripada Allah, tetapi dia akan baring di liang lahat untuk mendapat bahagian daripada kejahatan yang telah dia lakukan di atas muka bumi ini. Ini yang merisaukan kita. Ya. Jadi hadis-hadis seperti ini bila kita baca, bila kita fikirkan, dia akan memberikan kesan yang dalam hati kita. Untuk kita pastikan bahawa ketika orang angkat jenazah kita ke kubur, ketika itu kita bukan daripada kalangan orang yang terjerit-jerit takut untuk dibawa ke kubur. Kita pohon daripada Allah, mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan orang yang menyebut qaddimuni, cepat bawa aku ke kubur, cepat bawa aku ke kubur. Sebab apa? Cepat seperti seorang pengantin yang nak bersama dengan pasangannya pada malam yang pertama. Cepatlah bawa aku ke kubur, cepat bawa aku ke kubur. Begitu. Ya, tapi kita tak dengar jeritan-jeritan tersebut. Jeritan orang-orang yang jahat yang berada dalam keranda itu kita tak dengar. Kalau dengar, Nabi kata la sa'iqa, nasih pensan manusia atas muka bumi ini. Sebab itu kadang-kadang oleh kerana tak dengar, lepas kebumikan orang, balik tu dah buat dosa balik dah. Baru tadi kebumikan orang, baru tadi dia sendiri masukkan mayat tu dalam liang lahat, dia yang baringkannya. Tapi balik tu dah buat dosa balik. Sebab apa? Sebab tidak dengar jeritan itu. Yang lain dengar, ayam dengar, itik dengar, tupai yang banyak dekat kubur tu pun dengar jeritan itu. Tetapi kita tidak dengar. Sebab itu banyak-banyaklah kita mengantar jenazah ke kubur. Mudah-mudahan ia sedikit banyak akan menyelesaikan banyak kekusutan dunia dalam diri kita. Sekarang ni dunia banyak dalam diri kita rasa tak puas hati, aku tak dapat itu, aku tak dapat ini, orang lain dapat, aku tak dapat. Itu semua kekalutan hati. Disebabkan apa? Disebabkan kurangnya penghayatan kita terhadap keimanan terhadap hari-hari akhirat. Kalau kita benar-benar menghayati kehidupan hari akhirat, bermula daripada alam barzakh, ketika itu kita akan jadi orang yang mengutamakan akhirat lebih daripada segala-galanya. Sekarang ini, oleh kerana tak dengar jeritan orang duduk dalam keranda, sebab itulah kalut dalam hati kita, kalut tentang persoalan dunia, kalut tentang persoalan harta dan perut kita. Kita tidak kalut tentang persoalan amalan yang nak dibawa bekalan ke akhirat. Baik, kita dengar hadis yang seterusnya. Hadis berkaitan dengan cepat-cepat melunaskan hutang si mayat. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, rawahu Tirmidzi wa qala haditsun sahih. Dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu
dari Nabi SAW telah bersabda, nafsul mu'min, jiwa seorang mukmin itu, mu'allaqatun, tergantung, bidainihi, dengan hutangnya, hatta yuqda anhu, sehingga hutang itu dilunasi. Hadis rawahu Tirmizi, hadis ini hadis yang hasan. Jadi apa maksudnya? Maksudnya di sini bila orang sampai ke negeri akhirat, sampai ke negeri akhirat, ke alam kubur, ke alam barzah, itu tempat menerima balasan. Kalau amal baik, balasannya indahlah. Tetapi seseorang itu tergantung-gantung segala amalannya. Tergantung-gantung segala amalannya, yang amal baik tak dapat nak menolong dia di akhirat kelak. Sebab apa? Sebab hutang yang belum dilunaskan. Ini bahaya bila tidak melunaskan hutang. Menjadi pengajaran kepada kita semua. Ya, supaya amalan baik, amalan yang jahat itu dia tak tergantung. Amalan jahat akan dihisap oleh Allah Ta'ala, akan dibicara oleh Allah. Dan ketika amalan jahat dibicarakan oleh Allah, amalan baik itu akan datang menolongnya. Tapi orang ini tak bayar hutang, tak dilunaskan hutang, amalan jahat dibicara, tiba-tiba amalan baik yang dibuat atas dunia tak dapat nak menolong dia. Sebab amalan baik itu tergantung-gantung, tak dapat nak menjadi pembela kepada dirinya di akhirat. Jadi ya, begitu ruginya orang yang tidak melunaskan hutang. Jadi itulah zaman sekarang ni, alhamdulillah, kita beli rumah sekarang ni memang berhutang, jarang orang beli cash. Tapi alhamdulillah ada insurans. Itu yang penting, ambil insurans tu, supaya bila kita berhutang nanti di ujung nanti tak boleh bayar, maka insurans akan jelaskan hutang tersebut. Maka terlepaslah bahana kita kerana tidak membayar hutang rumah. Itu. Adapun hutang kereta, tidak ada insurans yang akan bayar, kena bayar jelas. Maka kita pakat-pakat perhabis bayar hutang-hutang kereta kita. Kalau tidak nanti tergantung-gantung, nanti pahala yang dibuat banyak atas muka bumi tak dapat nak menolong kita di akhirat. Sedangkan amalan jahat terus dibicarakan. Sedangkan amalan jahat akan terus dibuka satu persatu. Sepatutnya amal baik tu boleh cover, tapi tak boleh nak cover. Sebab kerana hutang yang tidak dilunaskan. Nabi SAW, tuan-tuan, ya, pernah satu ketika dia tidak mahu sembayangkan jenazah seorang laki-laki. Karena laki-laki itu didapati berhutang dan tidak melunaskan hutangnya. Rasulullah tak nak sembayangkan jenazah dia. Sehinggalah ada seorang sahabat yang secara volunteer nak jelaskan hutang tersebut. Bila telah dijelaskan hutang itu, barulah Nabi SAW sembahyangkan jenazah dia. Kita dengar hadis yang lain. An Husain bin Wahwaj radhiyallahu anha, an Husain bin Wahwah radhiyallahu anhu, anna Talhah bin al-Barra radhiyallahu anhu marida. Fa atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an Husain bin Wahwaj radhiyallahu anhu, anna Talhah bin al-Barra radhiyallahu anhu marida. Fa'atahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu. Faqala inni la ara Talhata illa qad hadatha fihi al-maut. Fa'dhinuni bihi wa ajjilu bihi fa innahu la yanbaghi li jifati muslim an tuhbasa baina dhahrai ahlihi. Dari Husain bin Wahwah radhiyallahu anhu, bahwasanya ketika Talhah bin Al-Barra radhiyallahu anhu sakit, Nabi SAW datang menjenguknya dan bersabda, saya berpendapat bahawa Talhah akan segera mati. Bila ia mati, maka cepat-cepat beritahukan kepadaku, dan cepat-cepatlah dikuburkan, kerana tidak pantas, tidak boleh jenazah seorang muslim ditahan di tengah-tengah keluarganya. Ini tadi hadis berkaitan dengan bersegera mengkebumikan orang yang meninggal dunia. Ini berlaku kepada Sayyidina Talhah bin Al-Barra, yang mana Nabi SAW pergi ziarah dia masa itu dia belum meninggal dunia lagi. Belum lagi, tetapi sudah berada di hujung-hujung dah. Sebab tu Nabi berkata ikut pengalaman dia memang dah tak lama dah ni.
Nabi tak kata dia akan mati sebab benda ajal maut ni semua di tangan Allah. Tapi Nabi kata ikut pandangan aku, ikut pengalaman dia, ini dah tak lama dah. Kalau dia meninggal dunia, jangan lupa beritahu aku dan jangan lupa untuk ajilu bihi, cepatkan pengurusan jenazah dia. Sebab apa? Karena tidak bagus, Nabi kata, tidak sayugia ya mayat seorang muslim ya ditahan di tengah-tengah kaum keluarganya. Tidak bagus. Cepat dikebumikan. Ya. Nah, itulah dia tuan-tuan yang dirahmati sekalian, beberapa hadis yang sempat kita baca pada pagi ini. Mudah-mudahan ia menyuntik kesedaran dalam hati kita, menambah ilmu dan dapat kita beramalnya insya-Allah dan sampai kepada teman-teman kita yang lain. Ya, insya-Allah esok hari Jumaat, insya-Allah kita tidak baca hadis, tetapi saya akan bawa sirah nabawiyah. Hari Jumaat kita akan bawa satu cerita daripada sirah nabawiyah dan kita akan huraikan insya-Allah. Ya, kita akan huraikan cerita tersebut. Tunggu saja apa ceritanya, esok saya akan beritahu. Ya. Sebarkan kepada teman-teman kita yang lain, terutamanya yang berada di Seri Bayu yang mengikuti selalu kelas sirah saya. Esok hari Jumaat saya akan bawa sirah Nabi dan kita akan sama-sama mempelajarinya. Jadi itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.